Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Adam Tan. Insya-Allah saya akan membentangkan jawapan-jawapan kepada soalan ke-10 yang telah diberikan oleh pensyarah subjek UFK2004 iaitu Fiqh Muamalat iaitu Dr. Sofian Hakim bin Nur Azlan dan juga Dr. Muhammad Izrul Syahmi bin Zulkifli. Soalan 10 yang telah diberikan mempunyai 3 anak soalan iaitu yang pertama huraikan perbezaan antara akad sahih dan juga akad yang tidak sahih. Soalan yang kedua iaitu huraikan perbezaan antara akad lazim dan tidak lazim dan yang terakhir adalah apakah jenis-jenis kontrak muawadat. Maka apa yang akan dibentangkan lebih kepada perbezaan dan perbezaan antara jenis-jenis akad dan juga senarai jenis-jenis kontrak di bawah kontrak muawadat. Saya akan cuba untuk nak memberikan perbezaan antara akad sahih dan tidak sahih ini berdasarkan tiga aspek utama iaitu definisi, kesan dan jenis. Mari kita lihat dari aspek yang pertama iaitu dari segi definisi. Akad sahih didefinisikan sebagai akad yang memenuhi semua rukun dan syarat yang telah ditetapkan oleh syarak. Maksudnya ia sah di sisi hukum Islam dan boleh diteruskan. Sebaliknya, akad tidak sahih adalah akad yang tidak memenuhi syarat atau rukun ataupun ia adalah satu akad yang melibatkan atau yang mempunyai unsur-unsur ataupun elemen-elemen haram seperti gharar dan juga riba. Dari aspek yang kedua, kalau kita lihat dari segi kesan, jika akad itu sahih, maka ia akan memberikan implikasi yang sah itu bermaksud hak dan tanggungjawab antara pihak-pihak yang terlibat akan berkuat kuasa dan akad itu wajib dilaksanakan iaitu di antara peserta-peserta uh, akad tersebut. Namun bagi akad yang tidak sahih, ia tidak diiktiraf oleh syarak dan tidak memberi kesan perundangan sama sekali. Pihak yang terlibat tidak mempunyai sebarang kewajipan syar'i terhadap akad tersebut. Dari aspek yang ketiga pula ialah dari segi jenis. Akad sahih secara umum terbagi kepada dua jenis iaitu akad sahih nafis iaitu akad yang terus mengikat kedua-dua pihak dan juga akad sahih yang maukuf iaitu akad yang belum mengikat sepenuhnya dan perlu kepada pengesahan pihak-pihak yang tertentu. Manakala ada dua jenis akad tidak sahih iaitu sama ada akad yang tidak sahih ini sama ada dia boleh jadi batil iaitu akad yang langsung tidak sah dan terbatal dari awal ataupun akad yang fasid iaitu yang rosak iaitu akad yang mengandungi kecacatan tertentu tetapi masih lagi boleh diperbaiki. So secara kesimpulannya bagi soalan ini perbezaan utama antara hak akad sah dan tidak sah ini ialah pada keabsahan hukum itu, kesan kepada pihak-pihak ataupun peserta akad tersebut serta jenis dan tahap pengingatannya sejauh mana ia akan binding ataupun mengikat antara peserta-peserta akad tersebut. So, memahami perbezaan ini penting agar sesuatu akad dalam muamalat Islam dapat dilaksanakan dengan betul dan berlandaskan syarak. Bagi soalan yang kedua, kita akan membezakan antara akad lazim dan juga akad tidak lazim. Sama juga, hampir serupa dengan soalan sebelum ini, kita akan bezakan mengikut tiga aspek yang utama iaitu aspek definisi, kesan dan juga contoh. Pertama mari kita lihat dari segi definisi. Akad lazim ialah akad yang tidak boleh dibatalkan oleh mana-mana pihak melainkan dengan persetujuan semua pihak yang terlibat kerana ia bersifat mulzim iaitu kekal dan mengikat. Manakala akad yang tidak lazim pula ialah satu akad yang boleh dibatalkan secara sepihak. Maksudnya salah satu pihak boleh membatalkannya tanpa perlu ada persetujuan pihak yang lain. So, kalau kita lihat antara akad lazim dan tidak lazim ni, apakah perbezaannya lagi? Perbezaan dari segi kesan. Dalam akad lazim, semua pihak yang terlibat mempunyai kewajipan untuk menunaikan tanggungjawab masing-masing. Dan mereka masih lagi terikat secara kekal sehinggalah kontrak itu sama ada selesai ataupun ditamatkan secara bersama. Tetapi dalam akad yang tidak lazim, tidak lazim kesan dia adalah salah satu pihak mempunyai kebebasan ataupun wewenanglah untuk menarik diri atau membatalkan akad tersebut pada bila-bila masa tanpa sebarang sekatan. Kalau dari segi contoh lah, kalau kita lihat contoh akad lazim ini adalah antara dia jual beli setelah pembayaran dan penyerahan barang telah berlaku. Keadaan di mana pihak menerima fasah atau tidak menerima fasah menunjukkan keterikatan terhadap kontrak tersebut. Manakala contoh akad tidak lazim termasuklah akad amanah seperti wakalah iaitu perwakilan dan juga wadiah iaitu simpanan yang boleh dibatalkan oleh pemberi amanah pada bila-bila masa. So secara kesimpulanlah untuk soalan yang kedua ini, perbezaan utama antara akad lazim dan tidak lazim ini terletak pada sejauh mana benda tu lazim ataupun sejauh mana dia mengikat dan juga sejauh mana ia bebas bagi pihak-pihak yang terlibat dalam transaksi tersebut akad lazim lebih mengikat dan tetap manakala akad tidak lazim lebih bersifat anjal fleksibel dan boleh dibatalkan uh, sama ada daripada salah satu pihak yang terlibat bagi soalan yang terakhir saya akan senaraikanlah sebab soalan dia bertanya apakah jenis-jenis kontrak muawadat ataupun secara terjemahan dia yang melibatkan pertukaran-pertukaran so saya akan senaraikan jenis-jenis kontrak muawadat dan juga apakah contoh-contoh perbahasan secara ringkas saja. Jenis-jenis kontrak muawadat ini atau dalam bahasa yang mudah, kontrak yang melibatkan pertukaran manfaat dengan balasan yang tertentu. Secara umumnya, kontrak muawadat ini terbahagi kepada dua jenis yang utama. Pertama adalah al-ijarah, yang kedua adalah al-baik. So, kalau kita lihat yang pertama itu, iaitu al-ijarah, ia juga dikenali sebagai kontrak sewaan. Kontrak ini berlaku apabila seseorang itu menyewa sesuatu aset dan memberikan bayaran sebagai balasan. So, ijarah ini boleh berlaku ke atas dua keadaan iaitu aset yang ketara seperti rumah atau kenderaan maka ia adalah satu biayaan. Dan juga aset yang tidak ketara seperti perisian, aplikasi, tenaga dan juga hak cipta. So, kita lihat yang kedua pula iaitu al-bank yang bermaksud secara literal adalah kontrak jual beli. Dalam konteks muamalat Islam, jual beli ini tidak semata-mata satu jenis saja. Tetapi ia mempunyai beberapa bentuk-bentuk yang khusus ataupun instrumen antaranya adalah murabahah, iaitu um, jual beli dengan harga kos tambah untung yang dimaklumkan. Sebab kalau di, tidak dimaklumkan tu seolah-olah dah menjadi gharar. Uh, so dalam konsep murabahah ini perlu ada pemakluman sekiranya adanya keuntungan. Uh, yang ditambah pada harga kos. Yang kedua adalah uh, bayi as-salam iaitu bayaran yang dibuat di awal tetapi barang itu diserahkan kemudian. Yang ketiga adalah bayi al-istisna iaitu kontrak tempahan barangan buatan. Yang keempat adalah bayi al-inah iaitu jual beli yang disertai dengan jualan semula dan yang seterusnya adalah bayi al-sorf yang melibat, melibatkan pertukaran mata wang dan sebagainya itu yang mungkin biasa kita lihat di mall dan sebagainya dan juga yang terakhir adalah al-bay' at-tawaruk al iaitu salah satu daripada kaedah untuk mendapatkan tunai melalui, melalui beberapa transaksi al-bay' iaitu jual beli secara ringkas dan kesimpulannya daripada senarai-senarai kontrak mu'awadat ni kita kena faham bahawasanya kontrak al muawadat ini penting dalam sistem kewangan Islam kerana ia menjadi asas kepada transaksi-transaksi itu sama ada ia sah dan juga beretika. Dengan memahami jenis-jenis ini, kita dapat membezakan bentuk-bentuk pertukaran yang dibenarkan syarat dan memastikan bentuk-bentuk pertukaran yang tidak dibenarkan dalam syarat itu dielakkan. So itulah sikit semanya apa yang saya boleh kongsikan menjawab kepada tiga soalan yang telah diberikan kepada pensyarah. Semoga perkongsian pembentangan ini mendapat manfaat kepada semua. Aku lukau liya'adha wa astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.